Larian amal dianjurkan Hasani Group of Companies bakal diadakan di Dataran Merdeka Kuala Lumpur pada 14 Disember ini. Menurut Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP, Datuk Sri Saifuddin Nasution Ismail, program itu bertujuan mengutip sejumlah dana untuk disumbangkan kepada tabung Food Bank Malaysia. Jadi apakah peranan kementerian? Peranan kementerian adalah memulakan program ini. Kemudian untuk program ini menjadi program yang sustain ataupun berterusan, dia mestilah mendapatkan sokongan daripada pelbagai pihak. KPDN HEP dan Yayasan Food Bank Malaysia YFBM percaya semangat sukarelawan yang tinggi dapat dibentuk menerusi program ini. Tambahan kempen derma darah dan beberapa program kebajikan lain akan turut diadakan semasa larian ini berlangsung.